Dan sempena sambutan di Pahvali, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa pemimpin dan seluruh masyarakat mengambil semangat perayaan itu dalam membawa Malaysia ke arah masa depan lebih baik. Beliau berkata jika terdapat sebarang kelemahan dalam pentadbiran kerajaan, rakyat perlu memaklumkannya kepada menteri dan pemimpin agar penambahbaikan dapat dilaksana. Datuk Seri Anwar hadir pada rumah terbuka di Pahvali Madani 2024 di Depo Sentul Ibu Negara. Ketibaan beliau jam 11 pagi disambut Menteri Digital Gobin Singh Diu. Hadir sama di majlis ini, timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan beberapa anggota kabinet antaranya Menteri Komunikasi Fahmi Fazil serta Menteri Perladangan dan Komoditi Datuk Seri Johari Abdul Ghani. Rumah terbuka ini turut dimeriahkan kira-kira 5,000 pengunjung pelbagai kaum. Pada majlis ini, Perdana Menteri turut melakukan simbolik perasmian rumah terbuka di Pahvali Madani. Datuk Seri Anwar dalam ucapannya berkata, pesta cahaya yang melambangkan kemenangan melawan kegelapan boleh dihayati dengan semua pihak menyemarakkan semangat perjuangan ke arah kebaikan dan keadilan. Jadi ada sejarahnya yang kita harus rakyat Malaysia umumnya tahu bahawa sambutan ini ada tujuan dia untuk menyatakan bahawa hidup ini lebih daripada sekadar makan minum, kesejahteraan bersama, tetapi untuk meneruskan perjuangan ke arah kebaikan, ke arah keadilan, ke arah masa depan yang lebih baik. Pada majlis ini, pengunjung disajikan dengan pelbagai menu pilihan di 20 reruai makanan, antaranya manipuri, ladu atau jelebi, apam, nasi lemak goreng, pakoras, teh masala, tosi dan capati. Selaku penganjur, Kementerian Digital menonjolkan keunikan hiasan digital pada sambutan kali ini. Antara tarikan pentas digital yang dihiasi lampu pelbagai warna. Majlis turut diserikan dengan persembahan nyanyian dan tarian tradisional. Saya rasa di Pahvali ini sungguh meriah sekali walaupun ramai yang telah balik ke kampung masing-masing. I think this is some event dapat menunjukkan masyarakat Malaysia hidup dengan makmur, dengan muhibah, saling menyayangi di antara satu sama lain. Dan I rasa this type of event should be held very often lah. The decoration and of course the food and of course our leaders, our YB is here and definitely the companion with everyone, get to meet everybody here. Salah satu hari di mana kita di festival Satu Cahaya, celebration of keseronokan kita, satu kehubungan. Dia bukan saja celebration, dia more than a celebration in Deepavali. There's more thing. So kita boleh cakap Deepavali ini bukan saja dari kita tengok dari celebration. Dia ada dari hubungan family, main mercun, pasal keseronokan, kegembiraan.